بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 13 Syawal 44 Bersamaan dengan 4 hari bulan 5, 23 Kita terus pengajian kita Dalam kitab Al-Azkar An-Nawawiyah Kitab-kitab, kitab, zikir, bacaan-bacaan yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat dan lain-lain ia dikumpul dan disusun oleh Al Imamul Hafizun Nawawi rahimahullahu taala sambungnya kita tengok muka surat 314 pelajar yang ada terjemahan Nawawi kuning itu muka surat 314. Nombor 18 doa penziarah kubur. Doa ziarah kubur. Dalam kitab Arab dia tulis bab yang ke-126 babu ma yaquluhu zairul kubur. Bab apa yang dibaca oleh orang pergi ziarah kubur, dia kena baca apa? Ini yang kita nak belajar ni. Bila pergi ziarah kubur, eh tak ziarah pun. Kamu ni asrama kita duduk dekat kubur. Kalau kita nak lalu kat kawasan itu bagi salam. Ha, setiap kali bagi salam kita boleh pahala. Kalau rajin lagi tu lo doakan, Allahumma fi ahli hadhihi maqbarah. Ya Allah berilah keampunan kepada ahli kubur ni. Boleh? Tak boleh. Kena boleh lah. Ha, sebab hari ni kita duduk atas, besok lusa kita duduk dalam, kita mengharapkan doa orang. Ha, jadi kita kita apa ni kita doakan untuk mereka. Jadi para pelajar sekalian alhamdulillah dalam siri yang lepas kita dah belajar tentang mayantafi'u uh, al-maut. Orang mati mendapat manfaat daripada orang hidup ni di antaranya apa dia? doa. Doa orang hidup pada orang mati bermanfaat. Maka kalau kita sayang kepada ibu kita, ayah kita Ataupun ayah tak mati lagi Tapi atuk, atuk ayah kita, nenek kita Siapa-siapa yang sudah mati Kita doakan untuk mereka Sebab doa ni Doa orang mati kepada orang hidup ni Bermanfaat Dia panggil doa bermanfaat Jangan tak doa lah, rugi Baik, kita sambung pada kali ini Bila kita pergi ke kubur bila pergi kubur apa yang kita nak baca Qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala fi sahih al-Bukhari sahih Muslim An radhiyallahu anha qalat Kata Imam nawawi tengok nombor 481 dalam kitab terjemahan nombor hadis 481 Kata Imam nawawi rahimahullahu taala kami riwayatkan dalam sahih Muslim Daripada Aisyah radhiyallahu anha dia berkata Pada malam gilirannya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi ni isteri dia ramai jadi dia gililah malam ni tidur rumah ni hari ni jadi Aisyah kata malam ni giliran Nabi berada di rumah dia Berada di rumah dia Bila Sampai di akhir malam Dia tulis setiap bukan setiap Tulis itu Ya khuruju Maknanya apabila tulis. Bila sampai ke akhir malam pakos setiap itu, tulis Nabi SAW keluar Daripada rumah pergi ke perkuburan Baqiyah di mana ke man kaboqah di Madinah sekarang ni untuk pembangunan yang ada ni masjid nabi dekat ya dengan kuboqah tu ujung masjid nabi dengan kuboqah tu sekali lompat ya apa nabi kita pergi ke kabaq biasanya nabi pergi berdoa di sana kepada orang-orang yang mati bila Aisyah dia Aisyah ni dia ikut jugalah dia katanya. maka di antara doa dia nya ikut semua assalamu alaikum dara qaumin mu'minin dara wa atakum ma tu'adun Ghadan muajjalun in mu wa inna insha Allah bikum lahiqun Allahumma ighfir li ahli, ahli. bakiil gharqad, ba gharqad. Ah itu ucapan Nabi di Madinah nah, Kalau kita tukar maksud dia nya assalamualaikum bila Nabi pergi kubur Dia bagi salam pada orang yang dalam kubur Dalam siri yang lepas kita dah bincang Tentang ada kau orang yang mati dengar salam Jawabnya dia dengar Tapi kalau dia jawab derah Contoh kita pergi kubur Assalamualaikum Bunyi jawab Waalaikumsalam Kau agak Muduk kubur kau lari Dia dengar tapi dia tak boleh bercakap dengan kita dia duduk dalam kubur tu maka Nabi beri salam salam sejahtera ke atas kamu wahai kaum mukminin. wa atakum ma tu'adun telah datang apa yang telah dijanjikan kepada kamu oleh Allah Tuhan berjanji kamu akan mati kerana kamu sudah mati Gadan muajjalun esok nasib kamu telah ditentukan. Syurga akan neraka sudah tentu. Wa inna insya'allahu bikum lahikun Sesungguhnya kami apabila Allah kehendaki Sampai masa kita mati Akan bertemu dengan kamu Kita akan masuk ke kubur Kalau kubur lain pun tak apa Dia panggil di alam barzah Tulis ni pelajar Semua orang masuk ke kubur Orang yang mati Dia duduk di alam apa? Barzah Tulis kita Eh pen pun tak pen tak bawa ni Alam barzakh nama dia. Mana alam pemisah. Dia bukan dunia, dia bukan akhirat. Dia, dia panggil alam pemisah antara dua alam. Nama dia barzakh. Kemudian Nabi kata, "Allahumma ghfir li ahli baqiil gharqat." Mu jangan pergi baca gitu di kubur awak. Tulis itu, letak garis di bawah. Ya Allah ampunlah penghuni kubur ini. Tulis. Allahumma fil li ahli hadhil maqbara letak bawah tu tulis Allahumma fir li ahli hadhil maqbara Nabi dia kata tu di Madinah kita kata sini kenapa nak gi nak pergi doa ke Madinah doa ke apa kita lah Pandara nah, ha, ini dalam kitab kita ni ada dalam perisai muslim ada bacaan-bacaan ini jangan lupa siapa dia tak ingat boleh dalam poket kau ingat dah Eh? Ya? Ingat? Kena ingat Ha, nah, jangan tak ingat. Pandar pandar nak tukar tempat. Kalau kita di bersalam di kampung kita ke di mana-mana kubur, kubur belakang asrama awak tu, kita kata tulis itu. Allahumma ighfir sama ya. Li ahli sama lagi. Hazihil maqbarah. Tulis wei. Ya? Allahumma ighfir لأهل هذه المقبرة يا الله بلاك عم قول بدل علي قبرني. اه. انا هذا الحديث رواه مسلم. حديث ينقدوه. قال قال النووي رحمه الله تعالى وروينا في صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها أيضا أنها قالت Kaifa aqulu ya Rasulullah ta'ni fi ziyaratil qubur. Jadi bila ada cerita panjang ni, tapi Imam Nawawi dia tak mau cerita. Ha, dia tak mau cerita sebab dia nak ambil lafaz bacaan dia. Tapi Abu Anas tu cerita. Nak dengar ke tak? Nak. No? Ha, nak dengar dengan boleh. Jadi bila Nabi berada di rumah Aisyah, Hadis sama yang tadi juga, cuma ada kisah sini Nabi dapat wahyu daripada Allah Suruh pergi ke kubur bagai Nabi tak maulah keluar, takut Aisyah terganggu tidur Dia tengok Aisyah tidur Nabi bangun senyap-senyap Pergi kubur Mak kita Aisyah ni Dia bimbang Takut Nabi pergi rumah sebelah, sebab rumah Dia panggil madu Madu lah Nah, Nabi ada isteri lain. Nabi nak gimana malam-malam tadi? Ha, dia pun ikut. Nabi keluar dia ikut, ikut sampai ke kubur. Sudah Nabi nak balik, Aisyah pun lari balik. So, Nabi nampak. Nampak orang baju hitam bu lari balik. Ha, Aisyah. Eh, kita ni kalau lepas berjalan, Nabi kita ni senyap kok, tak tak ni. Nabi eh hey, baru tidur lagu ni ya. Aisyah takut Nabi marah dia Dia bertanya Ya Rasulullah Kalau saya pergi ziarah kubur Saya nak baca apa Maka Nabi ajar Quli Quli tu Nabi kata Katakan Dia ajar Aisyah Tapi kita kena Kita kena kata juga lah. Ha kata Assalamualaikum Ahladdiar Assalamualaikum Ahladdiar Minal mu'minin wal muslimin وَيَرْحَمُ اللَّهُ الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَالْمُسْتَأْخِرِينَ وَإِنَّا إِنْشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِيَطُونَ Ingat kedok ni Ingat dah apa tak ingat Bawa buku perisal muslim ni duduk Bawa kitab ni betapa Dia atau wakaf kubur tu Ngapa itu ha. Mudah ya Assalamualaikum ahlat diar Kalau riwayat yang pertama tadi Assalamualaikum Min mu'minin Boleh juga Habis riwayat ni Assalamualaikum ahlat diar Minal mu'minin wal muslimin Wa yarhamullahu al-mustaqdimina minkum wal-mustaqirin Wa inna insya'allahu bikum lahikun Maksud dia yang keselamatan ke atas kamu Wahai penghuni kubur Dari kalangan kaum mukminin dan muslimin Semoga Allah memberikan rahmat kepada orang-orang yang telah mendahului kita Mana hak mati dulu Dan daripada kamu dan daripada kami Dan orang yang akan datang berikutnya Kita hak nak matilah Sesungguhnya kami apabila Allah menghendaki akan ikut jejak kamu Jadi ini semua ini bacaan-bacaan Ingatlah bacaan ini semua ada dalam, dalam muslim. Kita kecil kita sudah ada. Baik. Hadis yang ketiga. Waruwina bil asani sahihah. Fi sunani Abi Dawud wa nasai wa bni majah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-maqbarah Nabi Abu Hurairah kata Nabi kita keluar bagi kubur. Kalau kata kubur di Madinah nama apa? Nama apa? Baqi'. Baqi' ataupun Baqi'il Gharqad. Nah, dua. Nama penuh dia Baqi'il Gharqad. Kalau kata Baqi' saja pun jadi dah orang okay, kenal ada kubur Baqi'. Kalau di Mekah nama kubur Ma'la. Mim'ain mim ain lam alif ta pula. Ma'la itu kubur Mekah. Nabi pergi kubur. Nabi pun ajak Aisyah. Kuli baca doa ni. Aisyah pun cerita kepada kita. Jadi bolehlah kita baca doa-doa yang maksur. Yang diajar oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. jangan duduk ajar, jangan duduk main hot pelik-pelik. Nabi ajar dah kita pergi cari hot lain pulak. Jangan. Hmm. Jadi kata di hadis yang ketiga daripada Abi Hurairah Nabi kita keluar dari kubur bak kubur makbarah makbarah eh? fakal naik semua Assalamualaikum, Assalamualaikum. dar kaum mu'minin Dara wa inna in syaa bikum lahiqun Ah, ha, ni mudah ingat ni. Pendek. Cuba kata sekali. Ha. Oh, bijak. Ngapa belakor ni? Ha. Ha. Mudah dua patah ya. <Sess> Assalamualaikum darakum mini wa inna insyaallah bikum lahiqun. Apa tak ingat lagi hak ni? Kita tak dalam kubur. Nah, Mana ke? Ada setengah tempat ni. Kalau budak nak anak dia tok atas atas tok dalam lubang kubur tok situ. Kubur situ mana boleh semalam ni? Mana aku? No. No. itu terak kali. Ha. Hmm. Yang hidup gua lah orang panggil gua tok molek kita dah. Hmm. Baik. Hadis yang seterusnya dan kami riwayatkan dalam Sunan At-Tirmizi daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra bi -kuburin. Nabi kita lalu tepi kubur di hadapan kubur penduduk Madinah bila lalu di kubur Nabi kita menghadap ke arah perkuburan dan mengucapkan bacaan ini nah, ini samalah bila Nabi kita pergi kubur dia pun ucap bacaan ni. Ini yang keempat, bacaan yang keempat ni. Kata Assalamu alaikum ya ahlal kubur Assalamu ya ahlal qubur. Ya lana wa lakum. Ya, lana wa lakum. Antum salafuna. Antum salafuna. Wa nahnu bil athar Wa nahnu bil sini dia tulis bagi panjang tu dok para kata nahnu bil asar maknanya kita ikut belakang antum salafuna wa nahnu bil asar maksudnya semoga kesejahteraan dilimpahkan ke atas kamu wahai penghuni kubur ayali kubur mudah-mudahan Allah taala limpahkan rahmat ke atas kamu semoga Allah mengampuni kami dan kamu kamu telah mendahului kami wa nahnu bil asar dan kami akan menyusul kamu Maknanya kita akan mati lepas pada ni. Hadis ini rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasan. Tapi para muhaddiq kata sanad dia dhaif. Betul ya. Hadis ni 484 ini, ini sanad dia lemah, dhaif. Hadis yang kelima Waruina fi Sahih Muslim an Buraidah radhiyallahu anhu. Kata, Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaju ila al-maqabir an yaqula qa'iluhum. Buraidah ni sahabat dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada mereka apabila berziarah ke kubur hendaklah mengucapkan. Bila pergi kubur Nabi suruh baca doa ni. Ha kata, هذه حديثة المسلم، حديث صحيح السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين, والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون dalam kita ni ada tambah kurungan mana ada tambah tu ada naskah lain kali wa yarhamullahul mustaqdimina minna musta'khirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah Kau je ya, bro. Oh, tadi pendek sikit, panjang pula mari. Yang pentingnya bagi salam lah. Bagi salam dan doa kepada orang yang mati. Assalamualaikum ahlat diyar minal mu'minin wal muslimin. Keselamatan ke atas kamu. Wahai penghuni kubur. Dari kalangan kaum mukminin dan muslimin. Kami insyaAllah akan bertemu kamu. Bila tu? Bila kita mati. Kami memohon kepada Allah kesejahteraan bagi kami dan bagi kamu. Ini doa. Kita doa untuk mereka kesejahteraan dan kita juga sejahtera. Itu dalam Muslim. Kami diwayatkan dalam kitab An-Nasai dan Ibn Majah dengan lapak demikian dengan tambahan. Mana lepas pada walakumul afiyah ada tambahan lagi kata أنتم لنا فرط ونحن لكم تبع أنتم لنا فرط ونحن لكم تبع أنتم لنا فرط ونحن لكم تبع kamu adalah pendahulu kami mana pergi dulu pada kami dan kami akan mengikuti kamu kita bagi tahu pada orang yang mati tunggulah dah tak lama saya datang juga ha, ah, jadi ahli kubur budak-budak lah ni kan tunggu aku datang ah, boleh kau tulis gitu yang ada cakap topuk gitu, kita kubur cakap baik nah antum lana faratun wa nahnu tabaun Baik bacaan yang terakhir dalam kitab kita ni. Waruina fi kitab Ibn Sunni an Aisyah radhiyallahu anha. Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni nama dia Amalul Yai Amalul Yaumi wal Lailah daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke Baqi. Mana Nabi kita pergi kubur Baqi? Patut dia buat apa di kubur Baqi? Nabi kita tanya apa ha. Dan mengucapkan Nabi kita doa kepada orang mati ni Baca-baca Assalamualaikum Dara kaum mu'minin Antum lana faratun Wa inna bikum lahiqun Semoga kesejahteraan dilimpahkan kata kamu Wahai kaum mukminin, Kamu adalah pendahulu hakgi dulu daripada kami Dan sesungguhnya kami akan mengikut dengan kamu Mana kita akan pergi juga pada ini Ya Allah engkau janganlah mencegah kami daripada pahala mereka Dan engkau janganlah menyesatkan kami setelah mereka Ini pahala kita sabar Berpisah dengan keluarga kita ni Jangan Allah Ta'ala hampakan ha? dan Jangan pula kita terfitnah selepas daripada mereka tidak ada. Ha, dia ada meninggal ni. Tulis apa? Dalam kitab terjemahan ada tertinggal. Tulis lepas pada wa inna bikum lahiqun. Tulis. Allahumma لا تحرمنا اجرهم ولا تضللنا بعدهم Boleh tulis tak? Belajar ke imlak, tulis Allahumma la tahrimna ajrahum wala tudillna ba'dahum. Ah, terjemahan dia ada, makna dia ada. Ya Allah, jangan engkau cegah kami daripada pahala mereka dan jangan engkau sesak kami sudah mereka terjemah yang ada matan tidak ada ha, namun begitu tulis hadis ini hadis 2487 ni riwayat sanad dia lemah sanad dia dhaif qala nawawi nawawi kata apa nawawi kata disunatkan bagi penziarah untuk banyak baca Quran ha, ini masalah dipanggil masalah khilaf di kalangan ulama ni boleh tak kita pergi baca Quran di kubur jadi Nawawi kata elok kalau pergi kubur baca Quran. Tapi jangan duduk kampus itu. Jangan upah orang. Mu baca. Berzikir dan mendoakan kepada penghuni kubur itu. Serta semua orang yang telah meninggal dunia. Dari kalangan kaum muslimin. Jadi di sini ada khilaf ulama. Ada ulama kata elok kita pergi kubur baca Quran. Kemudian kita sedekah ke pahala ke orang mati. Ada sebagian ulama' kata tidak Sebab tak ada riwayat Nabi pergi kubur Kubur, kubur isteri dia ke Kubur anak-anak dia ke Nabi pergi baca situ Kalau ada, sesama masalah Jadi ada benda khilaf Jadi bila benda khilaf tu kita kena Berhenti setakat khilaf tu lah eh? Jangan rupakan orang yang duduk baca pula Pergi baca sendiri Setakat tu je. Dan dianjurkan pula untuk banyak berziarah Ah, ha, ziarah kubur banyak kita kena pergi tengok. Pergi ziarah pada kubur supaya apa? Sebab apa? Kita nak ingat kematian. Dan nak mendoakan pada orang mati. Dan berbanyakkan berdiri di kubur orang yang soleh. Manakala kita pergi boleh ziarah kubur orang soleh. Pergi ziarah, tapi jangan pergi gosok. Sekarang ni satu fenomena baru pula, pakak pergi kubur orang soleh. Tok-tok guru yang dianggap wali, dianggap keramat, dia duduk situ pula Eh macam-macam manusia di akhir zaman Bawa gendal Belagu duduk nyanyi itu Seolah-olah Tok Guru ni nak dengar lagu Ha Alah macam-macam lah ada Jangan buat lah Ni baru ni Di bulan Ramadan baru ni Ada pula majlis acara Berbuka puasa di kubur Ada Eh macam kubur kapur dia ya. Nah, Alhamdulillah sahibu Samahah Mufti Negeri telah menegur, dia kata orang tawak kejarlah gitu. Kubur ni bukan pergi tempat bagi bawah makan tu. Di kubur tempat kita ingat kepada orang mati. Ha, ya, jangan ada fenomena pergi berkumpul di kubur pakak buat makan-makan pesta buka puasa. Cukuplah buka puasa nak kalau nak fenomena nak ke suasana buka puasa di atas jalan raya. Ada kapal awak buat. Ada. Ha, dia panggil orang skapur keluar buka sejak dah ketika di luar masjid pakat dah buka wasa waktu orang sudah ber nak maya maghrib cacah pakat lagi kelip oh pernah orang okay. maya buka puasa masjid nak maya ramah-ramah dia kelip maya rumah baik awak buka wasa rumah sini ha, uh, dia kata nak ke suasana nah. nah istilah budak-budak ni nak suasana kita ni dalam ibadat jangan duduk main suasana kak ibadat ibadatlah. suasana apa ceritanya Kubur orang soleh kita pergi ziarah. Kita bagi salam tapi bukan tempat gosok. Ah, ni gosok. Ni ambil habis ni kali serban ni gosok habis kata atas. Licin batu ni saya itu tu. penjaga kubur pening. Ha, jangan duk main macam-macam. Baik, tamaklah kita bab bacaan. Sekarang kita berpindah kepada babu zair min man ra'ahu babu zair man ra'ahu yabki jaz'an 'inda qabrin wa amarahu iyyahu bis sabri wa nahyihi aydhan an ghairi dhalika mimma nahashshar'u bab larangan menangis dan meratap di kubur tulis itu dan larangan memakai pakaian yang cantik-cantik berhias-hias di kubur ha ni hadis 488 Qala An-Nawawi rahimahullah kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Anas radhiyallahu anhu dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu di hadapan seorang perempuan yang menangis di kubur. Eh. Hey, seorang perempuan ni boleh jadi anak dia mati, dia duduk kubur duduk tu ya oh anak Nabi kata apa? Ittaqillahi yaswasbiri. Eh. Hey, Macam itu. wasbiri mu takutlah pada Allah Taala sabar ha apa jadi dengar cerita tambah cerita dalam ni dan dia tak oyak oh mokcik ni nak, nak marah dia tak paling dia tak tengok nabi kalau tengok nabi dia dia berhenti dia tak, dia tak tahu dia tak tahu siapa dia dengar suara dia duduk menangis dia kata ilaika anni kalau bahasa kita kak pergi berambus apa kaca aku nak menangis sini ni berambus dia tak tahu dia halau tu nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi pun pergi Orang yang beritahu hey, Makcik Kau halau siapa tadi Mu cakap siapa ilai ka'an Siapa Rasulullah Astagfirullahaladzim Dia lari balik Pergi jumpa Nabi Nak minta maaf Sebab dia halau Nabi Patut dia berhenti lah Dia orang nasihat Maka Nabi kata As-sabru inda sadmatil ula Sabar-sabar itu Ketika waktu pertama terjadi Kita sabar Nama dia sabar kalau dah kata, dah marah dah. Lepas tu kata sabar, no sabar. Macam orang okay lain ni kalau dia kelahi okay dengan orang tak Oh dia marah Bahasa gila habis, habis bahasa keluar belakang lepas, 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 lepas dia kata tu Dia pun ada Alhamdulillah Nasib baik aku sabar Sabar kalau kita eh? Sabar Mung kata habis kau okay, orang sabar lah mana ni bagi dia sabar dia tak tumbuk orang okay, ada. Ha. Tak sabar tu lagi tu. Sabar ni waktu nak marah tu kita istighfar astagfirullah astagfirullah la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilahi raji'un anda baca ini kalau bahasa habis mm, rupuh dah sabar mm, lah. itu bukan sabar nama dia tu. itu manusia tak sabar maka hadis ini tanda pelajar hadis ini menjadi kewajipan kepada kita kepada siapa? kepada orang yang tengok benda mungkar kena tegur kita pergi kubur tengok orang yang duduk merata Mui, mati lah anak aku suami dia mati ke hmm, janda adalah aku contohnya Dahlah dia dia ehdad dia beredah berkabung pergi kubur alau balik ingat ni makcik-makcik mana-mana perempuan ni suami dia mati isteri tak boleh lagi ikut jenazah ke kubur ha, ha kalau berlaku kematian adalah keluarga awak tengok orang yang bini ya, si mati nak pergi elak duduk rumah sabar di sini orang lain yang pergi orang lain pun pergi kalau kita tengok di kubur tak tutup aurat. berjambur, mari kena lutut dah. Ambak dia balik. Ha, itu dia panggil engkarul mungkar di mana? Ketika berlaku di kubur. Kita tengok orang buat benda pelik kubur. Mari duk gosok-gosok batu nisan ke. Mari duk cium-cium belain dia kubur. Ambak. Nabi kita larang. Satu, itu larangan. Larangan apa? Larangan duk bertepik di kubur dan larangan uh, apa ni? Larangan daripada melakukan perkara-perkara yang tidak baik yang mungkar kena kita kena tegur. Satu lagi hadis. Hadis uh, 495 ni Kami riwayat kata Nawawi, kami riwayat dalam Sunan Abi Daud, An-Nasa'i, Ibnu Majah dengan sanad yang hasan daripada Bashir bin Ma'bad. Daripada Bashir bin Ma'bad yang dikenali dengan nama al khassasi al khasasiyah radhiyallahu anhu ketika aku berjalan bersama dengan nabi sallallahu alaihi wasallam di kubur nabi melihat seorang berjalan di antara kubur pakai kasut ha dengar ni sekarang ni isu boleh ke tidak kita pakai selipar pakai kasut jalan dalam kawasan kubur nabi kata apa Nabi kata ya sahibas sabtiyataini alqi Nabi kata, "Hei, tuang kasut tu. Buang kasut. Campur kasut." Orang kelata kata, "Pecah kasut. Jalan kaki ayam." Ha, ah, sudah. Apakah jenis selipar ini Tengok nota di bawah. Adalah kasut yang tidak memakai tali pengikat. Tak ada tali, tapi kasut dia comel. Para ulama sepakat atas wajibnya. Ah, Sibtai ni dia panggil kasuk yang tak ada tidak bertali, la syar'a alaiha, tak ada tak ada bulu. Katanya kasuk tu jenis comel. Jenis lawa. Maka timbullah soalan. Soalan apa? Tengok ni pelajar. Adakah dilarang kita pakai selipar jalan takut jalan kawasan kubur? Tulis tulis di kita. kalau tak tulis membaca hadis ni tengok orang pakai selipar lepas ni berambak kubur kata Syekh Mahyuddin Mestu dalam dalam syarah kepada kitab ni dia kata al mashy bainal qubur bin ni'al ghairu makruh kita pakai kasut berjalan berjaga berkata atas kubur orang dalam kawasan kubur tidak makruh tidak dilarang tapi nabi larang sini ha nabi suruh pecah suruh buka kasut ni sibti yatai ni ni selipar tadi kenapa li anna dia kata kasut selipar sibti yatai ni jenis selipar mewah selipar orang orang kaya-kaya VIP macam kita lah pakai kasut hok keletung ketak bunyi data kubur tu ha, itu mana kasut tak molek Uh, ni'alu ahli taraf warrafaha maknanya pakaian orang mewah-mewah orang megah-megah atau Ataupun di kasut itu ada najis Boleh jadi orang ni belum masuk kubur tadi dia terpijak najis Lepas dia pakai selipar jatuh masuk dari kubur ada najis itu Maka Nabi kita suruh, lu, suruh buka Kesimpulannya tidaklah makruh pakai selipar jalan atas kubur Lebih-lebih lagi kalau kubur kita ni berduri Berseluk Ataupun tidak sesuai Batu kerikir tajam tapi kalau kubur comel, pasir ya. Tak ada seluk, tak ada tak ada, tak ada duri, elok juga kalau kita tak pakai selipar. Ha nah, ini jamak di antara dua pandangan. Maknanya kalau contohnya tanah dia molek. Kalau kita, kita pun jenis pesel jalan kaki ayah pandah. Nah. Tiada kaki lembut kaki manja ni. Kita ni jenis kaki manja ni. Oh, jalan tak pasir pun sakit. Jadi boleh kita elok juga kalau kita buka selipar tapi kalau ada bermasalah jalan ya dengan, dengan selipar tak payah larang orang pakai kasut wallahu alam baik kata nawawi tengok bawah tu sepakat para ulama di atas wajibnya beramar makruf nahi mungkar wajib kalau kita tengok benda benda baik suruh orang buat tengok benda benda mungkar mesti kita kena larang di kubur lebih-lebih lagi sekarang ni tulis ni pelajar. Kan? Dalil-dalilnya sangat banyak disebut dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tulis. Di antara mungkar yang kita kena larang di kubur sekarang ni, wanita-wanita ketika berlakunya kematian di belakang kubur. Isteri si mati pun yang berehdak pergi juga suruh dia balik. Perempuan-perempuan yang tak tutup aurat suruh balik perempuan-perempuan yang duduk kaki selfie ha, ramai tak ramai? hei pergi sampai ke lubang kubur dekat nak belaga dengan orang -or yang duduk menyaku mayat, apa ni nak tambah mayat tu mari duduk perik ala kata mek ni jauh ha, jadi kita kena larang itu benda mungkar di kubur apalagi kalau orang pergi buat benda pelik-pelik dia duduk atas kubur ke itu kena larang semua tu Nabi kita larang kan dalam hadis yang lepas Nabi kita larang la tajlisu alal kubur jangan duduk atas kubur kubur orang okay, tu lah jadi berhati-hatilah benda-benda mungkar di kubur jangan dibuat ni ada setengah orang okay, buat dibuat buat tepat atas kubur tu dia buat letak kemoh pasal lapu siang malam pasal lapu eh kita kata ni benda larang Nabi kita larang menyalakan lampu di atas kubur sebab kubur orang okay, Islam ni dia bukan cerah atas dia cerah dalam cerah di mana? cerah dalam kubur bukan cerah di atas kubur Baiklah. Yang terakhir kali Babul buka wal khauf inda murur bi quburi zalimin wa bi masari'ihim wa izhar iftiqar ila Allah wa tahzir min al ghaflati an zalik. Bab menangis dan takut melalui kubur orang zalim dan memperlihatkan rasa sangat berhajat sangat berhajat kita kepada pertolongan Allah azza wajalla hadis 490 Qala An-Nawawi rahimahullahu taala Kami meriwayatkan dalam Sahih Bukhari daripada Ibnu Umar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabatnya iaitu ketika mereka hampir di Al-Hijr Tulis ni anak Al-Hijr sekarang ni termaktub termasyhur di Arab Saudi nama dia Madain Saleh tuan-tuan ha, yang belajar ni kalau ada internet tulis Madain Soleh keluar nu kawasan tepat kaum Nabi Soleh kaum Samud yang dilaknat oleh Allah Azza wa Jalla sebab dia sembelih unta Nabi Soleh Waktu kita belajar tafsir pagi, ingat tak? Nama gapo tukar sembelih unta? Ha, siapa dia boleh jawab ni bijak? Nama apa tu huta? Tulis itu. Qudar, Qaf da Qaf dal alif ra. Qudar. Nama dia Qudar. Jangan ada orang ya, awal nama Qudar. Ini tu ke huta Saleh. Nabi kita, Nabi kita bila lalu di di kawasan Al-Hijr, Nabi kata la tadkhulu ala haula al-mu'azzabin illa an takuna baqin. Hei. Jangan masuk dalam kawasan orang oh, kena azab. Kalau nak masuk juga Kamu kena menangis Sebab takut Allah Ta'ala turun azab Sebagaimana mereka dibinasakan Fa'illam takunu bakin Fala tadkulu alaihim. Kalau kamu tak boleh Tak menangis Kamu jangan masuk tempat tu La yusibukum ma'asabahum Aku bimbang nanti Kamu akan ditimpa bala Sebagaimana mereka juga telah ditimpa Bala daripada Allah Azza wa Jalla Sekarang ni Oh, Tulis awal. Lah ni banyak travel-travel, pelancong-pelancong bawa orang yang umrah pergi ke Madain Saleh. Oh, tersengih-sengih lah mak cik pak cik ni boleh tengok. Dia pelik Madain Saleh ni ya Dia ambil bukit macam bukit besar masjid ni. Dia ke pahak, dia belah buat bilik-bilik situ dalam tu. Ah, sengihlah suka kita. Mungkin dah agak tak aja tengok kan. Sebenarnya kawasan itu kawasan larangan. Sekarang ni katanya ada macam-macam dah. Pelancong lah pergi tidur di sana. Kita kata tak payahlah Kalau nak pergi umrah, pergi umrah lah. Nak pergi ziarah, Madinah. Paling jauh pun kalau kita nak pergi tengok tempat sejarah, tempat peperangan. Kita pergi ke Badar, tak apa. Kita pergi ke Khaybar, tengok kubu Yahudi. Boleh. Tapi nak pergi tempat Madain Soleh, 400 km daripada Madinah. Semata-mata nak pergi tempat orang kena laknat, lak Ha, itu bahaya kalau ada kita Anak tulis ada satu makalah yang kita dah letak dalam facebook dan juga video-video yang lepas Anak dah huraikan tentang larangan Nabi SAW kita pergi ke tempat orang yang dilaknat jangan buat tempat pelancongan lah tempat orang yang kena laknat kita hidup melancong itu buat apa bahaya kan? Ha? Alhamdulillah tamaklah bak kita insyaAllah kita akan sambung dalam siri yang akan datang Ha? ba kitabul azkar fi salawatin makhsusatin kitab zikir bacaan-bacaan dalam salat tertentu dan kita akan sambung dalam sidi yang akan datang insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين